Thank you. Mari kita isi. Tengok sini ya. RM12.9. Lagi sekupang lagi cukup 13. 6 liter, 6.3 liter. Biasa je isi banyak-banyak. Pagi-pagi biasa tak ada order. Lupa nak reset. Malam 165 km. SYM ni kalau tinggal 2 bar ni, jangan percaya lah banyak lagi. Tu tadi tu tak sampai 1 liter. 6.3. Ada lebih kurang 800. Bukan boleh saya tu. Kadang-kadang tu ada satu bar ni tak gelik pun. Dia dah wak lah. Malam betul pecah rekod lah. Malam betul pecah rekod. Daripada tengah hari sampai pukul 4 tak ada order. Memang tak ada order. Ingat tu, pedak awak ingat nak balik lah. Selalunya pukul 12 lah lagu tu. Pukul 12 lebih lagu tu. Aku je semayang kat rumah, kunci Lena dulu. Kunci Lena semayang pukul 2 macam tu baru aku keluar. 2 ke 2.30 lagu tu baru keluar. Malam memang pecah rekod lah. Sebab satu order pun tak ada lagi. Aku tak mau balik. Tak balik. Pukul 4 aku duduk tunggu kat jalan. Belah-belah USM tu. Ingat nak kebah pungkong, dia ingat nak balik lah. Tengok-tengok, masuk satu order belah Georgetown. Beli McD, hantar pergi Times Square tu. Kat belakang Times Square tu ada satu macam kondo lah. Kondo. Duduk kat kondo tu. Sambung pula. Dah lah 4 minit tu lah. Ada pula order belah Bayan Baru kah. Aku pun lupa habis. Malam direct 4 order. Mic ni dia tak tahu dia mic ke tak apa masalah Akaso ni. Bila ujung-ujung suara dia memang dengar. Ujung-ujung dia jadi macam pecah macam mana tau. Suara dia. Tapi memang suara dia memang dengar clear. Dia jadi pecah. Ujung-ujung kalau pecah. Aku tengok dengar banyak kali lah. Aku tak tahu masalah mic ke masalah Akaso. Ingat nak beli kamera lain tapi tu makan modal lah. Tu tengok bajet. Ada tu ada tapi bukan GoPro lah. GoPro mahal lagi. Ingat nak beli 360. Tapi banyak ke review memang bagus. Ada yang okey, ada yang kata tak bagus untuk motor vlogger. Kalau nak vlogging pegang tu dia kata bagus. Saya first time main sini. Ha? First time main sini. Saya dari hitam lah. Okay, baik. Masa. Oh, okay, baik. Wih, tak muat. Hari apa nasi ayam Apollo. Ayam Apollo dia buat kat rumah. Dia kata ada bawah hari ni on. Ni pergi hantar dalam USM tu. Saujana apa dalam USM. Map ni kadang okey, kadang tak okey, kadang dia ikut jalan jauh. Macam tadi tu boleh tapi straight. Dia masuk sana, masuk sini. Abang. Tak ini ya.
Kat sini boleh tak? Kau depan. Sini boleh ya? Okey. Okey, siap. Baik. Terima kasih. Hello bos, sudah sampai bos makan. TapauFood lah. Saya sudah sampai bos. Tunggu kat lobi ya. Lori? Lobi. Boleh simpan letak atas peti surat tu depan kartu. Mana letak? Pada peti surat kan? Just letak sana boleh tak? Letak atas sajalah. Letak atas boleh. Tak payah letak dalam apa, atas peti surat saja. Okey, baik, terima kasih. Your destination is on the